أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. صلوا على رسولنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Para hadirin dan hadirat dan para asatizah yang saya hormati, insyaallah pada malam ini kita akan mula surat ke-19 dalam kitab Mektubat. Sebenarnya dari surat-surat, tetapi surat ke-19 ini ditulis di dalam Zulfikar, buku Zulfikar. Buku Zulfikar ni sebesar macam ni lah. Zulfikar kita tahu kan, Zulfikar tu pedang Sayyidina Ali radhiyallahu an yang dihadiahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam kitab ini, Zulfikar ini, ada 3 risalah yang besar. Mu'jizat Ahmadi, yang mu'jizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekitar 100 muka surat, dan Hasyim itu sekitar 100 muka surat, dan Mu'jizat Qur'aniyah, yani mu'jizat Quran Al-Karim. Insyaallah hari ini kita akan mulai Ahmad Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surat yang ditulis 1929 di Barla, masa Ustaz di Barla. Surat ini ya sekitar Mu'jizat Ahmadiyah yang Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan risalah ini lebih daripada 300 mukjizat. Sebagaimana risalah ini menerangkan mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia juga pada asasnya adalah satu karamah, yakni risalah ini bagi mukjizat tersebut. Risalah ini adalah luar biasa daripada 3 atau beberapa aspek yang Ustaz yang sebut di sini, beberapa aspeknya. Walaupun sekitar 100 muka surat ni, sungguhnya penulisan risalah ini hanya memakan masa 12 jam selama 3 atau 4 hari. Setiap hari 2 jam atau 3 jam. Kerja sama ada di celah-celah gunung atau di kebun-kebun berdasarkan apa yang pernah dihafal, tanpa merujuk kepada kitab-kitab, walaupun risalah ini sebenarnya terdiri daripada nukilan-nukilan dan riwayat-riwayat. Ya, sekitar lebih 100 muka surat dan sekitar 300 mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan semua dengan sanadnya, dengan anania, dan yang betul. Ustaz menulis masa di lembah-lembah, di gunung kanan. Masa itu tidak ada buku bersama Ustaz selain Al-Quran. Jadi dari segi itu satu ihsan ilahi, kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Dan satu aspek lagi, walaupun risalah ini panjang, namun penyalinannya, tulisannya tidak membosankan. Yani sebab asalnya ini tulisan Jawi. Asalnya ini kan tulisan Jawi Osmani, dan masa ulang untuk menulis, untuk buat salinan pun tidak membosankan, dan pembacanya tidak hilang kemanisannya. Sebab sebut tentang mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah risalah ini telah menyemarakkan kerinduan para penyalin yang malas dan mengobarkan semangat mereka. Ya. Itulah memang sangat sedap mukjizat Rasulullah SAW dalam risalah ini. Sekitar
19 isyarat dan maksudnya 19 bahagian yang setiap bahagian ceritakan satu jenis mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohnya mukjizat berkaitan keberkatan ta'am, keberkatan makanan. Dan mungkin dari jenis itu Ustaz ambil sahaja sekitar 10 atau 15 contoh, tapi terlalu banyak sebenarnya contoh-contoh. Dan keberkatan air itu isyarat yang lain, yakni dengan doa Nabi SAW bagaimana air yang sedikit jadi bertambah berkat. Itu pun terlalu banyak contohnya, dan diambil dengan apa, sanad-sanad yang sangat mu'tamad, qat'i, dan tawatur, dan terlalu banyak juga contoh berkaitan mukjizat berkaitan insyaqul kamar ataupun Isra Miraj, ataupun berkaitan dengan jamadat, yani benda-benda yang kaku, berkaitan dengan yang keberkatan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun dengan para jin, para yang orang yang sudah meninggal, dan sekitar 19 aspek kita akan insyaallah melihat mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah jadikan kita insyaallah lebih mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih tambah akan mahabbah kita pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu pun akan mengalahkan kita lebih mengikuti sunnat Rasulullah dan cara hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Poin-poin yang saya ambil di sini yang setakat yang saya ingatkan insyaallah, sebenarnya asas-asas tersebut pada permulaan risalah ini adalah sangat penting. Hadis-hadis yang dimuatkan dalam adalah hadis-hadis yang makbul, yani diterima dan sahih bagi para ulama hadis secara umumnya. Dan risalah ini menerangkan peristiwa-peristiwa yang paling sahih bagi kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalaulah ditulis sebenarnya semua mukjizat itu memang ada adalah buku-buku yang contohnya Qadil Iyad yang menulis berkaitan itu mukjizat Rasulullah SAW. Ada 2 juga. Ada banyak lagi lah dalam sejarah kita melihat ditulis berkaitan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada di sini ada kadang-kadang yani bagaimana kita memahami dan menghayati pada masa kini. Mungkin kadang-kadang Ustaz akan sentuh apa yang kita perlu buat terhadap mukjizat itu. Bagaimana melihat kepada abad kita. Mungkin Ustaz kadang-kadang sentuh itu juga. Dan sungguhnya Ustaz kata, aku telah menukilkan banyak hadis yang mulia ke dalam risalah ini, sedangkan aku tidak memiliki kitab hadis. Oleh itu, yani tetapi kalau kita melihat kemudian Ustaz ceklah kemudian ananiyah, yani kan kita melihat dalam permulaan hadis sanadnya an fulan dan sanadnya pun sandarannya pun tidak ada kesilapan, alhamdulillah. Dan oleh sebab itu ditulis masa itu tidak ada buku hadis, dan oleh itu jika aku tersalah dalam lafaz-lafaz hadis yang telah aku paparkan dan aku tulis, maka hendaklah ia diperbetul atau dianggap sebagai hadis ma'nawi. Ada hadis dari sudut makna, yang hadis meriwayatkan hadis dengan makna jaiz juga, yani boleh. Yani mungkin kita tak boleh hafaz semua lafaznya, tetapi boleh kita kata bil makna, hadis yang bil makna Nabi SAW sabda begini. Yani kita bagi asasnya, yani hadis tentang itu. Anda boleh kita tidak dapat hafal semua lafaznya kan. Jadi ini kerana ada satu
pendapat yang kuat menyatakan bahawa adalah harus untuk menukil dan meriwayatkan hadis dengan makna. Yani seorang perawi boleh mengambil makna hadis lalu meriwayatkan dengan lafaz daripada dirinya sendiri. Oleh itu, jika aku tersalah dalam lafaz dalam hadis, maka hendaklah ia dilihat sebagai hadis dari sudut makna. Ya, ini dipanggil surat ke-19. Bismihi subhanahu wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Dan bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kulli. Wa kafa billahi syahida Muhammadun Rasulullah. Dialah Allah yang telah mengutus rasulnya dengan membawa petunjuk dan agama yang benar. Kenapa? Supaya dia memenangkannya ke atas segala bawaan agama yang lain. Dan cukuplah Allah menjadi saksi dan Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah. Dan surah Al-Fatih yang akhir-akhir itu kita bacakan. Khususnya sebagai asyir, kita boleh baca lepas solat subuh. Oleh sebab kalimat ke-19 dan kalimat ke-30, kalimah yang ke-19 dan kalimat ke-31, dia diterangkan juga mengenai nubuat kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membuktikan itu. Jadi di sini maka kami menyerahkan pengisbatannya, pembuktiannya kepada risalah-risalah itu. Jadi sebagai pelengkap untuk risalah-risalah itu, di sini kami akan menerangkan sebahagian daripada kilauan-kilauan hakikat yang agung itu. Dan dengan 19 isyarat yang memiliki nukta. Yani 19 isyarat, ini surat ke-19, di dalamnya ada 19 isyarat. Setiap isyarat contohnya adalah sekitar 10 contoh mukjizat Rasulullah SAW. Dan satu isyarat maksudnya satu jenis, satu bahagian mukjizat. Keberkatan makanan, keberkatan air, ataupun dengan mukjizat berkaitan dengan pokok, ataupun benda-benda yang berkaku, hakeza, ataupun pokok yang menangis, dan dengan haiwanat yang jamidat, yang kaku, dan Isra Miraj dan lain-lain. Quran yang akhirnya itu kita setiap isyarat satu jenis bahagian mukjizat Rasulullah SAW, Ustaz, sebagai dalil hujah kepada kenabian Rasulullah SAW akan sebut di sini. Okey, isyarat yang pertama penting. Okey, di sini soalan. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pilih sebagai rasul, dan kenapa Allah Taala bercakap dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Soalan, kalau ada soalan, kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi Mustafa yang dipilih antara manusia? Apa keistimewaan? Ya, kalau ada soalan, isyarat pertama yang menerangkan itu. Tidak syak lagi bahawa pemilik dan pengatur alam ini melakukan sesuatu benda berdasarkan kepada apa? Berdasarkan kepada ilmunya. Ilmu dengan azali yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Apa yang kita melihat di alam semesta yang berlaku, Allah Subhanahu Wa Taala melakukan menurut ilmu yang azalinya, dengan hikmah, dengan kudratnya, tapi semua dengan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bertindak berdasarkan kepada hikmahnya, mengatur segala sudut berdasarkan penglihatan, melihat, memelihara segala sesuatu berdasarkan kepada ilmu dan penglihatan, dan mengatur segala sesuatu dalam keadaan menghendaki dan mempunyai hikmah. Yani kita melihat dalam semua benda ada iradah Allah Subhanahu Wa Taala yang kulli, ada hikmah, tidak ada benda sia-sia, semua ada hikmahnya, dan semua dibuat dengan
uh, penglihatan, dan Allah SWT melihat semua benda. Ya. Dan menurut semua itu, Allah bersandar kepada ilmu Allah SWT azali. Oleh sebab tu, okey, Bainal Qausain di sini, oleh sebab tu, semua benda sebelum berlaku ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Taala itu bersandar kepada ilmu Allah Subhanahu Taala. Oleh sebab Allah Subhanahu Taala dengan ilmu azal ini ya tahu semua benda bila dan bagaimana berlaku menurut ilmu itu yang menulis ditakdirkan, kita panggil itu qadar, kan? Qadar iaitu takdir. Takdir itu dari jenis ilmu Allah Subhanahu Taala sebagai ilmu. Okey. Jadi justru oleh sebab pelaku sesuatu benda, fa'il yani, fa'il, pelaku sesuatu benda dia yang mengetahui. Yani siapa yang buat dia tahu, kan? Siapa yang buat telefon ini mesti dia yang tahu. Sebab tu dia sebelum jual dia tulis manual sebelahnya berkaitan ciri-ciri telefon ini. Sebab dia yang buat, dia tahu. Jelas. Maka sudah semestinya mengetahui itu berbicara. Kalau dia tahu, mesti dia berbicara dengan yang lain. Kena bagi tahu mereka tentang benda itu. Karena dia cakap, kan, dia yang berbicara. Maksudnya, siapa yang tahu dia berbicara. Bukan ya, ada orang kata, siapa yang ada mulut dia bercakap. Bukan begitu. Siapa yang ada ilmu dia yang bercakap. Kan, dia berbicara. Okey. Oleh sebab itu dia berbicara, tapi berbicara dengan siapa? Kan? Bukan ya dengan orang biasa saja, kan? Oleh sebab dia berbicara, maka tiada keraguan bahawa dia akan berbicara dengan siapa? Dengan mereka yang memiliki kesedaran, syuur. Kita panggil itu syuur, yakni kesedaran. Dengan mereka yang memiliki fikiran, yakni akal. Kena ada akal, fikir, dan syuur. Syuur itu kita panggil kesedaran. Takkan orang yang tak sedar, orang yang tak ada fikiran, cakap bagi tahu kepada mereka, kan? Kita pun kalau nak pergi ke kampung contohnya atau bandar, nak bagi satu mesej, kalau kita bawa mesej, dia bercakap dengan siapa? Dia cari siapa yang orang-orang paling dipercayai di sini, orang yang bijak, dan dia boleh bawa mesej saya. Kita cari orang, kan, orang yang besar di sana, kan. Dan dia berbicara dengan siapa yang boleh berbicara. Kena ada dia boleh bercakap. Jelas, kan? Oleh sebab dia yang orang fa'il itu, atau yang buat itu, sebab dia akan berbicara dengan mereka yang memiliki fikiran, akal, syuur, maka sudah tentu dia akan berbicara dengan siapa? Dengan jenis manusia. Kenapa? Sebab yang manusia ini yang memiliki kesedaran secara menyeluruh, syuur. Kalau ada syuur maknanya ada akal, ada fikiran, ada hikmah yang pada dia, secara keseluruhan dia memiliki apa? Syuur padanya ataupun kesedaran. Macam syuur kadang-kadang mungkin diterjemahkan kata dalam bahasa Arab, kan, sya'ara yash'uru, syuur, yani lagi atas, lebih atas daripada perasaan, sebab mungkin haiwan pun boleh sedar. Haiwan pun dia ada perasaan, kan, ataupun tumbuh-tumbuhan ada perasaan juga. Tapi kesedaran itu, syuur itu di sini maksudnya yang manusia punya. Dia boleh fikir dan dia boleh menimbang, secara menyeluruh. Dan paling banyak memiliki kesedaran manusia, secara yang paling lengkap di kalangan makhluk yang memiliki kesedaran. Kalau adalah makhluk-makhluk yang lain pun ada syuur,
Manusia ini yang paling lengkapnya dari kesederhanaan. Jadi antara kita panggil itu manusia apa? Manusia ini adalah asyraful makhluk. Antara makhluk yang paling mulia. Oleh sebab dia yang bercakap itu akan berbicara dengan bangsa manusia, tapi antara manusia dengan siapa? Kena pilih juga. Bukan, kan? Kena cari manusia yang boleh jadi mukhatab kepada dirinya. Kan? Kalau berbicara dengan manusia, maka sudah tentu dia akan berbicara dengan mereka yang layak untuk menerima khitab dari kalangan manusia. Dan dengan insan yang sempurna. Bahkan manusia itu kena diterima oleh semua orang. Semua orang percaya kepada dia. Boleh cakap dengan dia. Sebab ada mesej yang nak sampaikan, mesej yang penting, nak sampaikan orang yang dipercayai oleh semua. Kan? Yang paling tinggi persiapannya dan paling tinggi akhlaknya, dan siapa ikut manusia kena ikut dia. Kena cari orang yang begitu. Berpikir dan dari segi kepercayaan, dari segi sedeknya, keamanannya, amniatnya, kan kita panggil amniat itu, diakui oleh manusia yang lain. Maka tiada keraguan bahawa dia, yang itu Allah Subhanahu Wa Taala, akan berbicara dengan siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan siapa? Pemilik persiapan yang paling tinggi dan akhlak yang paling luhur, dengan kesepakatan para sahabat dan para musuh. Bukan sahaja sahabat Nabi SAW. Para musuh pun mereka kata Muhammadul Amin. Muhammad Al-Amin. Kan? Amin banyak. Tetapi Muhammad Al-Amin, Nabi sallallahu alaihi wasallam saja. Ada seorang juga dipanggil gelaran Amin masa itu. Dia pun kemudian jadi menantu Rasulullah SAW, suami Zainab radhiyallahu anha. Tapi masa itu musyrik, walaupun musyrik, tetapi Amin juga dipanggil Amin. Kemudian dia masuk Islam, kemudian dia masuk Islam juga. Tapi kalau dikatakan Al-Amin, yaitu Rasulullah SAW, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan para sahabat, para musuh pun, kalau mereka keluar dari Makkah, masa itu tidak ada bank, barang-barang yang berharga, mereka amanahkan kepada Rasulullah SAW. Macam Nabi SAW macam apa, bank yani, dia jaga barang mereka. Dia tak ambil apa-apa, dia jaga saja. Dan masa Nabi SAW hijrah, kan, dia tinggalkan wakil di tempatnya, Sayyidina Ali. Kenapa? Kalau saya pindah nanti, hijrah, kamu nak datang kemudian. Dulu kena edarkan semua amanah-amanah ini kepada pemiliknya. So, ada banyak amanah pada itu atas Nabi SAW. Jadi, baginda diikuti oleh 1/5 umat manusia. Kalau sekarang, masa itulah, Ustaz masa menulis itu, di alam sudah sampai 1/5 umat manusia. Mungkin sekarang lebih banyak. Dan separuh bumi taat kepada pemerintahnya secara maknawi. Yang mana masa hadapan telah bersinar selama 1,300 tahun ataupun 1,400 tahun sekarang ni, dengan sinar ataupun cahaya nur yang datang dengannya, yang Nabi SAW membawa. Cahaya nur iman yang Nabi SAW membawa menerangkan sekarang kita melihatkan seluruh alam. Yang mana para orang nurani dan ahli iman bagi bangsa manusia memperbaharui bersamanya janji taat setia sentiasa 5 kali sehari. Sebagai apa? Bai'ah kepada Rasulullah SAW 5 kali sehari dengan solat, kan? Dan berdoa kebaikan baginya dengan apa? Dengan rahmat dan kebahagiaan. Dengan apa? Dengan salawat, kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Harian berapa ramai manusia
baca salawat, dan salawat itu adalah disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya pada hari Jumat, hari masyhur itu, malaikat pun melihat dan sampaikan kepada Rasulullah SAW. Siapa yang baca salawat, macam siaran langsung lah, dengan gambaran, dengan nama orang itu ditunjukkan kepada Rasulullah SAW, dan Nabi SAW balas kepadanya doa itu. Maksudnya salawat itu apa? Maksudnya doa rahmat dan kebahagiaan, dan mencintai dan memuji baginda. Ya, dia, yaitu Allah Subhanahu wa taala, akan berbicara dengannya, dengan baginda, dan telah pun berbuat begitu, demikian. Dan akan menjadikannya rasul, dan telah pun berbuat demikian. Dan akan menjadikannya sebagai petunjuk bagi manusia lain, dan telah pun melakukannya. Yani Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling layak menjadi sebagai utusan untuk manusia, dan jadi sebagai contoh teladan, sebab baginda lah adalah dari segi semua aspek kita melihat, yang katalah sebagai seorang contoh teladan, sebagai suami, contoh teladan sebagai katalah duda, ataupun masa Nabi SAW isteri meninggal dan tinggal juga. Ada semasa pemuda, ya, kalau pemuda nak ambil contoh teladan, memang Nabi SAW. Dari segi akhlak, dari segi dari segi katalah orang warga emas, yang Nabi SAW jadi contoh untuk mereka juga. Ya. Dari sebagai ayah mertua, ya, sebagai ayah kepada anak-anaknya. Ya. Jadi dalam semua aspek kita melihat Rasulullah SAW menjadi contoh teladan untuk umat. Dan masih kita mengambil baginda sebagai contoh untuk kita. Dan sama juga sahabat-sahabat Rasulullah SAW dididik oleh Rasulullah SAW, masih kita mengambil mereka sebagai masyarakat yang contoh untuk kita. Nabi SAW orang yang manusia yang contoh, dan sahabat Rasulullah SAW masyarakat yang kita sekarang nak cuba membina satu masyarakat sahabat Rasulullah SAW. Ya. Oleh sebab itu dipanggil apa? Asrus Sa'adat, yani kurun kebahagiaan, bahagia yani. Ya. Masa itu sangat jelas antara kufur dan iman, antara kizb dan sedek, antara kebenaran dan penipuan, dusta itu sangat jelas dan sangat jauh antara sama lain. Yani dengan kebenaran, sedek, dan dengan kizb yang pendusta itu, sejauh iman dan kufur, dan sejauh langit dan bumi, dan sejauh syarq dan garb, timur dan barat. Sangat jelas masa itu. Kan? Ya. Jadi kita melihat sini adalah Nabi SAW yang paling layak. Jadi isyarat yang kedua di sini, Rasulullah SAW yang paling mulia sallallahu alaihi wasallam telah mendakwah kenabian dan menzahirkan firman seperti Al-Quran yang agung keadaannya, dan menzahirkan 1000 mukjizat yang jelas menurut ahli tahqiq. Yang siapa yang kata saya adalah Nabi Allah, dan memang masyarakat semua mereka minta mukjizat. Apa dalil kamu? Bagaimana kami percaya kamu adalah Nabi? Jadi kalau Allah izinkan, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, para anbiya mereka menzahirkan mukjizat. Jadi mukjizat itu adalah sebagai tasdik kebenaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada Rasulullah SAW. Tasdik, yani Allah Subhanahu Wa Taala membenarkan dakwah Rasulullah SAW. Dari Rasulullah SAW, masa kata saya adalah Nabiullah, dan tunjukkan Al-Quran itu sebagai mukjizat, dan Quran itu mencabar ahli kufur, para musyrikin. Cuba kalaulah kamu kata Quran ini asatirul awalin, kata-kata orang lalu, orang yang sudah lalu, ataupun yang ditulis oleh Nabi Muhammad,
ataupun yang dia macam-macam lah, mereka katalah sihir ke, syair ke, okey. Dia dikata, cuba kamu membawa satu kitab seperti Al-Quran, mencabar yani. Jadi mereka ajiz. Quran itu jadikan mereka ajiz, tak boleh. Walaupun satu surah, satu ayatnya pun tidak mereka menjadikan kita apa tu, taklid yani. Tak boleh buat satu ayatnya pun. Jadi Quran itu cabar, masih cabar kan? Masih ayat-ayat cabaran itu masih ada. Yani masih ayat-ayat mencabar. Tetapi walaupun sekarang manusia dalam era katalah teknologi yang sangat tinggi, mereka guna AI kan, tidak boleh membawa satu ayat seperti ayat-ayat Al-Quran. Manusia ajiz dari segi itu. Quran mu'jiz. Ya. Maka sungguhnya berlaku muzat ini adalah qat'i. Seperti qat'i yani pasti. Seperti qat'i dan berlakunya dakwah Nabi SAW. Jadi mereka, orang musyrikin pada masa itu, dia sandarkan kepada Rasulullah SAW. Banyaklah mereka melihat muzat, tetapi mereka kata sihir. Dan mereka cari apa yang kami kata. Kan mereka terhadap Al-Quran itu sangat mereka berhairan dan mereka sangat suka mendengar Al-Quran. Dan kata-katanya betul, benar. Dan kalau kata syair, ini tak sama dengan syair. Mereka yang tulis syair itu. Ini bukan syair. Dan ini bukan memang nak ketahulah, bukan ini asatirul awwalin. Ini bukan sihir juga. So sihir itu pun mereka tahu, mereka buat, mereka pandai. Jadi apa yang kata? Jadi akhir sekali mereka kata, okey, kita paling terpaksa mereka kata, kita kata sihir lah. Ini macam memisahkan antara suami isteri ataupun anaknya daripada keluarganya, kan? Ini kita kata sihir. Ataupun kita kata Nabi Muhammad hasha majnun yani. Kalau majnun macam nak kurangkan image Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya orang jangan ikut, jangan dengar kata-kata dia. Majnun itu macam yani sudah dikenal dengan jin, gila. Tetapi itu maksudnya mereka sandarkan kepadanya, mereka tidak mengingkari. Mereka tidak mengingkari kejadian itu. Mereka nampaklah kejadian itu terhadap mereka bulan terbelah kepada dua. Banyak lagi lah pokok berjalan ke, dan mereka melihat semua itu dan tidak mengingkari kewujudan muzat dan berlakunya tersebut, tetapi mereka kata sihir. Innahu sihir. Ini maksudnya apa? Ini maksudnya ini kejadian itu sudah berlaku. Itu pasti sudah berlaku. Mereka tak mengingkar itu. Mereka tak mengingkar. Mereka bukan kata. Mereka memang dari segi itu ada maruah juga. Mereka contohnya kalau tidak boleh sentuh kepada, atau tidak boleh memudaratkan kepada perempuan ataupun orang-orang yang kadar miskin. Ada yang mereka juga dari segi itu sebahagian benda mereka jaga. Dan mereka tidak bohong. Dan mereka tidak ada juga, mereka tidak zina. Masa Nabi SAW membuka Fatih Makkah, kan ada syarat masa para nisa, perempuan, mereka bai'ah kepada Rasulullah SAW, janji, adalah syarat-syarat Nabi SAW. Kan? Tidak zina antaranya. Jadi Hind, isteri Abu Sufyan kata, mana boleh orang hur, orang yang bebas boleh zina, kan? Tak ada masa itu. Kan, tengok. Jadi mereka tidak bohong, mereka bukan kata tak jadi masa begitu. Tak jadi, tak kata, yani tak jadi bulan itu tidak terbelah, ataupun tidaklah pokok itu berjalan.
Mereka tak mengingkari. Sudah berlaku, betul, tetapi itu adalah sihir. Maknanya ini mereka membenarkan kejadian itu. Tidak mengingkari. Jadi sungguhnya muzat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mu'tamad. Seperti kekuatan 100 tawatur. Tawatur maksudnya apa? Tawatur merujuk kepada hadis yang diriwayatkan oleh begitu ramai perawi dalam setiap tingkatan sanad, sehingga tidak mungkin mereka semua bersepakat untuk berdusta. Jadi orang-orang yang betul, yang benar, yang mereka meriwayatkan terlalu ramai orang, jadi kita panggil tawatur, mutawatir. Saya contohnya masa kita pergi rumah, kita sampai rumah lah, datang seorang, dia kata di jalan raya ada accident, motor langgar kereta. Seorang datang lain dia kata ada accident, kereta langgar lori. Ada datang orang lain kata ada accident, kereta langgar kereta api. Contohnya. Jadi semua orang kata ada accident. Itu tawatur. Kita panggil ini itu tawatur ma'nawi. Yani semua orang sepakat atas kejadian, tapi yang berlakunya yang mungkin lain-lain. Kan? Dari aspek yang lain mereka melihat. Jadi kalau dari segi lafaznya dan kata-katanya maknanya tawatur, semua katanya sama benda. Maka mukjizat adalah pengesahan dari pihak pencipta sekalian alam bagi dakwanya. Seakan-akan Allah berfirman, sadaqta, kamu benar. Wahai Nabi, kamu benar. Contohnya seorang diutus oleh seorang sultan, dan masa orang itu dia pergi kepada kampung kemana ke, saya ini adalah utusan daripada sultan. Sultan yang hantar saya untuk satu tugas ke sini. Kalau sultan kata, ya saya hantar, kan? Itu sebagai tasdik. Jadi, ini sebagai pengesahan. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala bukanlah kata sadaqta, kan? Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala mengubah adat yang biasa itu. Yang kita panggil adat jadi luar biasa. Perkara yang luar biasa. Contohnya, boleh ke dengan melalui jari-jari jemari seorang boleh keluarkan air yang tadbiq dengan kuat? Tak boleh. Kan? Kalau seorang panggil pokok itu boleh berjalan ke, sebenarnya tak boleh. Tetapi Allah SWT mengubah adatnya itu, dia berjalan. Boleh ke seorang dengan jarinya memisahkan, pecah, membahagikan bulan itu? Sebenarnya tidak boleh. Tapi kita panggil perkara yang luar biasa. Berlaku di tangan Nabi. Jadi boleh. Jadi Allah SWT jadikan benda yang tak boleh jadi boleh. Itu kan. Itu sebagai tasdik, membenarkan pengesahan daripada Tuhan. Yani mukjizat itu bukannya yang Allah Nabi SAW menunjukkan untuk memaksakan orang itu masuk Islam. Bukan itu. Bukannya tutup semua jalan. Jadi yang maksudnya tidak ambil ikhtiar daripada tangan mereka. Tidak ambil pilihan daripada tangan mereka. Dengan pilihan sendiri dia kena masuk Islam. Kalau kamu tutup semua jalan, kalau dia terpaksa masuk iman, jadi tak boleh begitu. Jadi Nabi SAW masa tunjukkan benda itu, mereka cari jalan nak lari mana? Mereka kata, oh ini sihir. Okey, jalan dari sana. Dia tak iman. Kan? Para musyrik mereka datang, wahai Muhammad, kalau kamu Nabi, belahlah bulan ini. Satunya atas bukit Abu Qubais dan satunya ke sana. Dan masa itu Nabi Malaikat Jibril hadir di sana dan bagi tahu Nabi SAW buat. Kadang-kadang mereka minta mukjizat, tak berlaku. Kan mereka kata, cubalah ubah ini bukit Abu Qubais ni kepada emas. Ataupun turunkan makanan di langit, benda-benda. Nabi SAW kata, saya hanya apa yang Allah SWT izinkan saya buat itu. Ini bukan yang tugas saya.
tugas yang tebliğ yang sampaikan. Dan kadang-kadang Allah SWT izinkan Jibril dan suruh buat, dan dengan jarinya membelah bulan itu. Dan mereka memang terkejut. Oh, mereka kata yatim Abu Abi Talib ni sihir yatim Abi Talib ni sampai ke langit. Oh, kan? Tak beriman. Mereka sentiasa lari ke sana. Dia bisa sama tahu. Jadi kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, atau seorang Badawi datang, Nabi SAW tanya, pergi ke mana? Dia kata, saya pergi keluarga saya kepada ahli. Azhabu ila ahli yani. Nabi SAW kata, adakah saya tunjukkan lebih baik daripada benda itu? Apa itu? Bahawa saya Nabiullah dan Rasulullah dan Allah itu satu. Dan Badawi kata, apa bukti kamu? Dan Nabi SAW kata, pokok yang di sebelah lembah tu, itulah, tolong panggil dia. Dan Badawi itu dia panggil, memang pokok itu dia keluarkan akal-akalnya, berjalan sampai di hadapan Nabi SAW. Assalatu wassalamu alaikum ya Rasulullah. Dan berkata, dan dengan suruhan Nabi SAW, dia pergi dan masuk ke tempatnya yang semula lagi. Dengan izin tapi cukup untuk Badawi itu. Dia kata, okey. Dia beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dia tanya, apa yang ada kepada saya? Apa yang saya nak buat? Suruh. Semua ni nak buat. Okey, saya akan buat. Tak tambah dan tak kurangkan. Ya. Jadi maksudnya, justru tengoklah ke jari-jariku. Sungguh dia mengalirkan air dari jari-jari tersebut, seakan-akan jari-jari ini adalah mata air yang memiliki 5 paip. Lihatlah ke bulan, sungguhnya dia membelah bulan kepada 2 belah dengan isyarat dari jariku. Lihatlah ke arah pokok ini, sungguhnya pokok itu datang kepadaku untuk membenarkan aku dan menjadi saksi kepadaku. Justru lihatlah pada makanan yang sedikit itu ataupun air yang sedikit itu, walaupun hanya mencukupi untuk 2 atau 3 orang sahaja, namun ia telah mengenyangkan 200 atau 300 orang atau 1,500 orang minum daripada air itu dan tak habis-habis. Satu tentera makan daripada makanan Jabir bin Abdullah itu di perang Handaq, kan, dia masak tak habis. Dan makanan masih tinggal begitu. Demikianlah baginda telah menzahirkan beratus-ratus mukjizat seperti ini. Maka dalil-dalil kebenaran Rasulullah SAW dan bukti-bukti kenabian tidak hanya terbatas kepada mukjizatnya saja, bahkan hampir ke semua pergerakan, perbuatan, keadaan, perkataan, akhlak dan tingkah laku, sirah dan gambarannya mengukuhkan kebenaran dan kesungguhan baginda pada mereka yang berfikir secara teliti. Dari aspek mana-mana yang kamu ambil, dari aspek mana-mana, melihat pergerakannya, perbuatannya, keadaannya, perkataannya, akhlaknya, adabnya, kan, adabani Rabbi fa'asan tadi, tingkah lakunya, sirahnya, tengok sirahnya. Tidak dapat orang cari satu benda macam apa kita panggil tu, macam kesalahan, kan. Yang berlaku benda-benda yang kecil kita panggil zallah, kan. Zallah itu. Tapi bagaimana sentiasa di hadapan sahabat Rasulullah SAW, dan sentiasa mereka melihat, sentiasa tengok apa yang Nabi SAW gerak sana sini, terus mereka tengok sebab nak ikut, kan. Macam mana makan, bagaimana angkat tangannya. Kita kalau di hadapan pelajar-pelajar, kalau ustazah, para asatizah, kalau di madrasah, di sekolah, universiti, kalau mereka sentiasa tengok kepada, kan, ustazah itu marah, kenapa tengok saya, kan. Sebab kadang-kadang kalau katalah 24 jam kalau mereka tengok, atau kalau di rumah kita ada CCTV dalam semua penjuru 24 jam, semua kehidupan mereka direkod dan dilihat oleh semua orang, kita memang diganggu, kan, tak suka. Sebab kadang-kadang berlaku benda-benda yang
Tak mau orang lain nampak. Berapa lama kita boleh, maafkan, tegakkan ekor yang ni, tunjukkan kita tegas, yang betul, yang benar. Berapa lama kita boleh? Kan? Memang dalam sepanjang umur Rasulullah SAW, semua keadaan diambil sebagai contoh sunat. Bayangkan Nabi SAW pergi ke belakang pokok, ya ni untuk tandas ya ni. Ada sahabat yang kemudian dia pergi ke belakang. Kenapa pergi? Nabi SAW pergi nak ikut sunatnya. Yani beliau baginda kata, bekas kakinya campur dengan bekas kaki saya. Yani semua halnya diambil sebagai contoh. Yani bahkan boleh kita kata adalah malaikat kan, raqibun atid, dan mereka sentiasa tulis apa yang kita nampak. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala melihat, mendengar, dan kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam buat sesuatu benda yang salah, dia tak cakap, tapi ubah wajahnya. Dan abasa kan, abasa. Ya, dia mengubah wajahnya, macam tak suka, terus bagi apa amaran. Kan? Terus bagi amaran. Apatah lagi kalau kesalahan benda yang Allah Allah Subhanahu Wa Taala tak reda. Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengesahkan ala sesuatu benda kecil. Allah tak mengesahkan, terus bagi Jibril datang dan bagi amaran. Jangan buat begitu. Ataupun mereka tanya, sebelum Nabi SAW balas, Jibril balas. Memang kesempatan yang sangat bukan boleh kuasa kan, semua tengok, semua dengar, semua itu. Kadang-kadang ada yang sahabat langsung tak nampak mukjizat pun. Nampak wajah Nabi SAW saja. Sebelum dia berjumpa, kalau saya tak silap, Abdullah bin Salam, dulu Yahudi kan. Bukan Abdullah ibn Ubay bin Salul, dia yang ketua munafik. Bukan dia. Abdullah bin Salam yang masa dulu Yahudi, kemudian jadi Islam. Dia sebelum jumpa ini tidak ada penipuan. Terus dia masuk menerima Islam. Wajah ini tak ada tipu. Hakaza. Kita mungkin katalah taklah boleh jadi sampai sana, tapi cubalah, usahalah. Kita kena usaha menjadi akhlak kita, betulkan akhlak kita, adat kita, penghayatan ataupun katalah pergerakan, perbuatan, keadaan kita seperti akhlak Rasulullah SAW. Masalah orang melihat, percaya, dan kata-kata kita percaya, kan? Dan yakin. Kalau tak sekarang orang tu kan banyak dia sumpah, wallahi billahi tallahi, semua sumpah, orang masih tak percaya. Dia kata jangan percaya walaupun kepada ayah kamu. Pada masa kini dia kata, pada masa kini jangan percaya walaupun kepada ayah kamu. Macam mana kan? Sekarang masyarakat bagaimana? Tak kita percaya antara sama lain. Pak Syekh, dia kata begitu, dia ustaz tapi mungkin nak buat juga. Dia kata begitu, cakap, tapi mungkin perbuatannya lain. Cakap begitu tapi perbuatannya lain. Jangan kita begitu. Kita cubalah. Nabi SAW Quran yang bertutur, Quran yang bercakap, Quran yang berbual,
Quran yang berjalan. Nabi SAW jadi sebagai cermin terhadap Al-Quran. Akhlaknya khuluqul Quran kan, akhlak Quran, adabnya Quran. Jadi kita pun cubalah setakat yang mampu akhlak kita, adab kita, perjalanan. Kalau orang nampak, katalah, kalau masa saya bersama kamu, saya ingat terus Allah Subhanahu Wa Taala, saya ingat terus Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya percayalah kepada kamu. Kamu orang tak tipu kan? Yakinlah kepada kamu kan? Kita cuba. Kalau kita tunjukkan keindahan Islam itu, kebaikan, keindahan Islam itu dengan perbuatan kita, dengan perkataan, dengan perbuatan kita, insyaAllah Ustaz kata pengikut agama-agama yang lain masuk Islam afajan dan beramai-ramai mereka akan masuk Islam. Tunjukkan saja ya, bukan yang tunjuk menunjuk itu lain kan, bukan ria, betul-betul buat usaha. InsyaAllah tak banyak berapa, tak perlu banyak cakap-cakap kan, tunjukkan saja menghayati, insyaAllah itu pun dakwah bihal kan. Yani walaupun ahli tahqiq, Ustaz kata di sini, daripada ulama telah berkata bahawa dalil-dalil Nabi SAW nubuat mencapai mujizatnya mencapai 1000 jenis, namun sungguhnya baginda memiliki ribuan, bahkan ratusan ribu dalil kenabian. Ustaz kata di sini, ratusan ribu dalil untuk nubuat Nabi SAW. Malah ratusan ribu daripada manusia yang berbeza-beza tingkat pemikiran mereka dengan beratus ribu jalan telah mengesahkan kenabian. Bahkan semua makhlukat kan, ada benda yang kaku dan dengar arahan Nabi SAW. Mereka kata, Assalatu wassalamualaikum ya Rasulullah. Masa Nabi SAW turun daripada Gua Hira, ada batu, kata Assalatu wassalamualaikum ya Rasulullah. Tapi Nabi SAW tak tahulah siapa batu yang mana itu. Kemudian Nabi SAW tanya, kemudian lah, dia tanya kepada Jibril, mula-mula siapa yang masa saya dapat nubuat itu, ada satu batu dia bagi salam kepada saya. Batu yang mana itu? Jibril kata itu adalah Hajarul Aswad. Biasa. Kan? Mereka kata salatu wassalamualaikum Rasulullah, pokok, batu dan semua itu. Dan semua mengesahkan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mati hidup dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Haiwan yang bercakap dengan izin Allah Subhanahu wa taala sebagai mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakaza. Jadi mukjizat ni kita tahu kan, Isa alaihissalam dengan memberi syifa dengan izin Allah, dengan sentuhan orang yang mati meninggal dengan izin Allah lagi. Saya kira Rasulullah SAW dari semua jenis dan daripada langit sampai bumi sampai matahari. Maksudnya sebab Nabi SAW punya nubuat kenabian dalam universal, yani alamiah, yani sampai hari kiamat, sebab akan jadi Nabi bukan saja untuk satu kaum, bahkan untuk semua jenis makhlukat. Jadi sebagai Nabi, oleh sebab itu mukjizatnya itu adalah bermacam-macam. Mukjizatnya itu dari semua jenis makhlukat ada. Setiap kelompok akan mengutus. Nah, seolah-olah setiap kelompok macam batu ataupun pokok, semua itu seolah-olah mengutus kepada siapa yang menjadi wakil untuk menyambut dan mengalu-alukan atas nama kelompoknya. Lalu bertepuk tangan bagi pihak kumpulannya, yakni seolah-olah untuk semua jenis makhlukat ada satu. Contohnya unta kan, ada mukjizat unta, ada mukjizat burung, ada mukjizat pokok ataupun Hajar Aswad sebagai wakil kepada batu-batu yang lain, sebagai mewakil mereka semuanya hantar satu wakil untuk menyambut
nubuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, insyaallah mungkin kita berhenti sini dan minggu depan nanti kita akan melihat jenis-jenis mukjizat itu, sama ada apa tu dalil-dalil Nabi, maksudnya irhasat sebelum Nabi SAW, selepas nubuat dan selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahagian-bahagian itu. Dan lepas itu kita akan masuk isyarat-isyarat, contoh-contoh mukjizat itu kita akan terangkan. Contohnya mukjizat Rasulullah SAW berkaitan pokok, adalah contoh-contoh itu. Pokok itu bagaimana sambut, bagaimana mereka jadikan sebagai dalil kepada nubuat Rasulullah, ataupun keberkatan makanan, air dan lainnya itu. Satu demi satu, minggu-minggu insyaAllah kita akan jelaskan sedekat yang kita mampu insyaAllah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil